Assalamualaikum, nama saya Megah Ahmad Zaif bin Megah Hazwan dari kelas 5 Elektrik 1. Nama saya Muhammad Nur Hafizi bin Azlan dari kelas 5 Elektrik 1. Nama saya Muhammad Harith Daniel bin Muhammad Adalin dari kelas 5 Elektrik 1. Assalamualaikum, nama saya Nur Ani Majid binti Muhammad Amir Faris dari kelas 5 Awam 2. Assalamualaikum, nama saya Nur Awana Nazira binti Muhammad Najib dari kelas 5 Awam 2. Kami dari Sekolah Menengah Teknik Johor Bahru. Banjir merupakan salah satu bencana alam yang sering berlaku di Malaysia. Antara kawasan yang sering berlaku banjir ialah kawasan bandar, kawasan berhampiran sungai dan kawasan pesisiran pantai. Kebanyakannya, banjir sering berlaku kerana sistem pemaitan yang tidak baik. Jadi, kami membina projek inovasi yang dinamakan Smart Flood Warning System. Projek ini direka untuk memberi amaran awal dan mengurangkan paras air apabila berlaku banjir. Paras air boleh meningkat dengan sangat cepat terutamanya ketika musim hujan lebat. Hal ini menjadikan banjir lebih bahaya kepada komuniti kerana mereka mungkin tidak mempunyai masa yang cukup untuk bertindak terhadap perubahan yang berlaku secara tiba-tiba. Sistem saliran yang tidak diuruskan secara sistematik, penyelenggaraan yang lemah dan kekurangan pemantauan yang betul akan menyebabkan penyumbatan. Seterusnya, mengakibatkan aliran air yang tidak efisien dan memburukkan keadaan banjir. Untuk cadangan penyelesaian yang dicadangkan ialah menggunakan sistem automatik berasaskan mikropengawal ESP32. Sistem pintar ini boleh beroperasi secara berterusan tanpa pemantauan normal, menjadikannya lebih cekap dan boleh dipercayai. Dengan menggunakan ESP32, sistem ini mampu memantau paras air secara masa nyata pada setiap masa. Ini membolehkan pengesanan awal peningkatan paras air serta membolehkan amaran lebih cepat dihantar kepada komuniti. Sistem ini berfungsi melalui beberapa langkah penting. Pertama, sensor mengesan paras air. Apabila air mencapai tahap yang berbahaya, sensor akan menghantar isyarat kepada sistem. Seterusnya, ESP32 memperoleh maklumat yang diterima daripada sensor. Ia menganalisis data untuk menentukan sama ada keadaan tersebut kritikal ataupun tidak. Jika paras air terlalu tinggi, motor servo akan diaktifkan untuk membuka sistem saliran secara automatik. Ini membolehkan air mengalir keluar dengan lebih efisien. Mesej notifikasi amaran bahaya akan dihantar ke bot telegram khas yang direka. Positif menggunakan Smart Flood Warning System ini ialah mengurangkan risiko kehilangan nyawa. Selain itu, kerugian harta dapat diminimkan. Akhir sekali, dapat membantu pihak berkuasa bertindak lebih cepat. Smart Flood Warning System menyasarkan beberapa kumpulan utama, iaitu penduduk yang tinggal di kawasan yang berisiko banjir. Kedua, pihak berkuasa seperti bomba. Yang ketiga, petani dan peternak untuk melindungi hasil pertanian dan ternakan. Kesimpulannya, Smart Warning System direka untuk menyediakan penyelesaian yang cekap dan dipercayai boleh mengurangkan risiko banjir. Dengan menggunakan teknologi moden seperti sensor ESP32 dan pemberitahuan masa nyata, sistem ini dapat membantu komuniti bertindak balas dengan lebih cepat dan lebih berkesan terhadap situasi banjir yang berpotensi. Kami berharap inovasi ini dapat menyumbang kepada peningkatan keselamatan, mengurangkan kerosakan serta meningkatkan kesedaran tentang kepentingan pengesanan awal banjir. Sekian, terima kasih.